Assalamualaikum, saya Dr. Syafinas OHD di Klinik Siti. Hari ini saya ingin memperkenalkan perkhidmatan terbaru yang terdapat di Klinik Siti, iaitu Mobile Audiometry Test. Audiometry Test ini ialah sejenis ujian pendengaran. Mereka yang bekerja terdedah di kawasan bunyi bising, contohnya seperti di construction site, kilang-kilang, kuari ataupun di lapangan terbang, perlu melakukan audiometry test ini. Ini kerana mereka yang bekerja dan terdedah kepada bunyi bising yang berpanjangan boleh menyebabkan masalah pendengaran. So biasanya masalah pendengaran ni pada peringkat awal orang tu tak tahu pun dia ada masalah pendengaran. Bila dah teruk di peringkat yang serius, baru dia tahu dia ada masalah pekak. So sebab tu audiometry test ni penting untuk kita detect masalah pendengaran daripada peringkat yang awal lagi. So apabila kita detect daripada peringkat awal, so doktor boleh berikan rawatan yang awal dan mengelakkan masalah pendengaran tersebut menjadi lebih serius. Yang menarik di Klinik Siti ialah kami menyediakan perkhidmatan mobile audiometry test. Jadi anda tak perlu ambil cuti, tak perlu pergi klinik jauh-jauh, biar kami yang datang ke tempat kerja anda untuk melakukan mobile audiometry test ini. So anda jangan risau, nak buat audiometry test ni tak sakit pun ya. Ia boleh dilakukan dengan mudah, cepat dan selamat. Jika terdapat sebarang pertanyaan mengenai perkhidmatan mobile audiometry test di Klinik Siti, anda boleh hubungi nombor yang tertera di bawah. Terima kasih.